Kapal Conscience yang membawa 92 aktivis misi Freedom Flotilla Coalition bersama Thousand Madleens to Gaza FFC x TMTG termasuk lapan rakyat Malaysia dilaporkan tiba di Pelabuhan Ashdod di Israel. Perkembangan itu dimaklumkan Humanitarian Care Malaysia MyCare menerusi satu kenyataan hari ini. MyCare berkata Peguam Pusat Undang-Undang bagi Hak Minoriti Arab di Israel adalah dilaporkan sudah bersedia di pelabuhan itu untuk meninjau keadaan mereka bagi pihak FFC. MyCare turut meminta semua pihak mendoakan kesemua aktivis yang ditahan dalam keadaan baik. Pada 8 Oktober, 9 kapal termasuk Kapal Conscience yang dalam perjalanan ke Gaza dipintas tentera Israel ketika berada di kedudukan kira-kira 120 batu nautika di zon kuning.